Loji rawatan air LRA Sungai Semenyih dan Bukit Tampoi yang terpaksa dihentikan tugas dikesan berpunca daripada pencemaran bau di Sungai Batang Benar, Negeri Sembilan. Menteri Alam Sekitar dan Air Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man siasatan awal mendapati pencemaran bau itu mengalir ke Sungai Semenyih dari Sungai Batang Benar yang berhampiran dengan kawasan perindustrian Nilai. Tahniah pada seluruh petugas-petugas yang telepon untuk Kosumus. Untuk makluman, isunya ialah isu pencemaran bau. Pencemaran bau ini kita tidak dapat notis awal. Ya. Hingga saat ini kita tidak ada suatu alat untuk mengesan, tapi bila berlaku kita terpaksa tutup loji, dan sehubungan dengan itu pasukan penyiasat yang juga diketuai oleh Ketua Setiausaha Kementerian Air dan Alam Sekitar telah pun turun, dan kita telah mengenal pasti di antara puncanya yang sampai ke Sungai Batang Benar, ya, di kawasan perindustrian. Jadi oleh menurut Datuk Seri Tuan Ibrahim, isu ini harus ditunggu sehingga pencemaran bau itu hilang. Barulah loji dapat diproses semula dan tidak dapat pasti beberapa lama pertempoh diambil untuk isu ini kerana masih lagi menyiasat punca pencemaran bau tersebut. Sampel air yang diambil dari Sungai Semenyih pada pukul 4.30 petang adalah 4 ton ukuran kadar bau, manakala pada pukul 9 malam pula meningkat kepada 11 ton. Datuk Seri Tuan Ibrahim berkata demikian pada sidang media bersama Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amir Rudin Syahari, selepas mendengar taklimat daripada Air Selangor Senia Berhad di stesen pam air mentah loji Sungai Semenyih, Jenderam Hilir.